Tiga suspek kes pembuangan bahan kimia beracun di Sungai Kim Kim, Pasir Gudang 7 Mac lalu dihadapkan di Mahkamah Session pada Ahad. Mereka tiba dengan kenderaan polis kira-kira jam 9.04 pagi. Pencemaran berkenaan mengakibatkan hampir 4,000 penduduk sekitar Pasir Gudang mendapat rawatan kesihatan, manakala semua institusi pendidikan di daerah berkenaan ditutup.